cukup hangat. Isteri saya pun dapat sambutan yang cukup meriah juga. Kami berdua rasa amat teruja. Tak apalah, bab kata Datuk Seri Noor tadi, kami bermandi keringat dan peluh, tapi hati kami semua rakyat Selangor ikhlas, hadir dan sokong kami barisan. Yang kita sudah tahu bahawa nilainya bagi sebuah negara dan ibu pertiwi dalam sejarah, sebuah negara yang benar, kita Barisan Nasional akan merempuh dalam perangai. Oleh itu, kata puan-puan, saya ucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf saya dan batin kalau ada kesilapan-kesilapan. Terima kasih kerana hadir ramai-ramai. Betul, Datuk Noor kata, tiga padang bola